Selamat kali hari serta berita bit bahasa ngagai kita semua. Aku Gabriel Romi dekat begulang kita bab belitin UKAS bagi Iban. Berita ngali hari itu dipuan ke Engkau Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim sudah setuju merik perhati berkenak ke cara baru berkawal engkau bermacam bengkah projek pemansang di Sarawak dengan turu belanja hari Perintah Besai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Oping Madah sepengudah ia madah ke Perambut Tabung Amanah Tauke Trust Fund ngagai Datuk Sri Anwar. Dia alai agih belanja ti diungkup ke Perintah Besai dekat diingkah bak tabung amanahnya. Bermakna kalau Sarawak mempunyai 4 bilion pembangunan daripada kerajaan pusat, maka 4 bilion itu akan diletakkan di bawah satu trust fund di Sarawak. Dan juga pelaksanaannya kalau boleh ditentukan di Sarawak di bawah Kementerian Keuangan Malaysia. Ini adalah satu pendekatan yang agak baru, tetapi frameworknya akan ditentukan oleh jawatankuasa di antara Kementerian Keuangan dan juga di bawah Perdana Menteri sendiri. Ia pada bunyinya dengan awam pemberita pengudah berjadi ke Dewan Badminton Sarawak Badminton Association SBA berserimbai enggau kejohanan remaja trofi Abang Joe berpalan bak lorong lapangan terbang Satu Kuching kemari. Berebak enggaunya Premier Sarawak meri besai terima kasih ngagi Menteri Besai laban udah nyiri pangku pengawak ngagi 5 ikut menteri yang kaum sikut sapik Menteri Besai Ari Sarawak bak Kabinet Malaysia. Kau ia tu terang bendar mandang ke pengeransian Perintah Besai dekat mai ubah serta pemansang politik bak selampur menua Malaysia. Ucap terima kasihlah atas keprihatinan kerajaan pusat di mana Datuk Seri Alexander Linggi mengambil alih Kementerian Kerja Raya supaya program pembangunan infrastruktur dua bandar akan dipertingkatkan. Dan nombor dua, Datuk Seri Fadilah sebagai Menteri Komoditi dan juga Menteri Plantation, Perladangan. Sudah tentu dapat melihat kena di Sarawak kita banyak ladang. Kita adalah going to be the largest producer of palm oil. Kita dalam masa 2 tahun, we may sampai Sabah sebab kuasa kita luas di bawah ladang dapat sawit. Berita udah tu, Perintah Sarawak dekat ngagak palan perubat riman Sarawak di Semarahan dikendak ngurang ke belanja perubat orang sakit riman di negeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Oping Madah palanya endang berguna dikenak ngemuntang serta ngurang ke pelanja orang sakit riman ambil ke sidak anda ibuah berubat jauh ngagi semenanjung Malaysia. What we do is the hardware will be built by us and then the Ministry of Health will lease it. In other words, we pay first time. We feel that it's very important for us to have a cancer center in this part of the world, in this region. Otherwise, we have to send our patient to KL and it's very expensive. With that, the Sarawak government is willing to help by building the hardware and the ministry will provide all the software, including the medical practitioners, the specialists, over here to mend the Sarawak Cancer Center. If you don't do this, I think we have to wait for a long, long time. For the sake of the people, the Sarawak government is willing to do it for Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zuhari madah munyinyak bak program ulang tahun ke-50 Gerumpung Perubat Malaysia MMA Pampang Sarawak di Hotel Imperial Kuching kemari. Nambah kenyak ko ia, Sarawak patut berhati ke sektor pengintu pengerai nengah kapasiti sumber mensia engkau megak infrastruktur. The Sarawak government through Yayasan Sarawak, we are awarding 40 scholarship annually for Sarawakian to study medicine at UDMAS. Every year, 40 scholarship. Quite a substantial cost, but I think we need that. Since we have the teaching hospital,
we have UNIMAS, and we, the government, give scholarship 40. The first batch graduate this year. That was the first batch graduate this year, and it will continue. So that the ratio of doctors to population will be, you know, the gap is narrower. And then we can provide medical facilities to our places in rural areas. Di Sebuyau, Bala Penerima Geran Projek MIT Mena Pesisir MRP diperansang dengan agih belanjanya Enggau Manah. Menteri Utiliti Enggau Telecommunication Sarawak, Datuk Julahi Narawi madah kegerannya ulih dikenak berjalai ke bermacam bengkah pengawak ngagi komuniti Besmak. Nyalai pemerik geran bakatuk patut dikenak Enggau Likun lebih berjalai ke sebarang aktiviti tau ke program bak genturung pendiau. Ia madah menyiak maya berjadi ke program nyuak ke geran bak palan servis Konsil Negeri Dun Sebuyau Kampung Sampat Sebangan kemari. Bak program seratnya Datuk Julahi kemegak Kaban Parlimen Adun Sebuyau nyuak ke geran MRP sepenyampau RM364,000 ngagai 35 ikut penerima dari Komiti Pemansang Enggau Penglikun Genturung Pendiau JKKK Gerumpung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Masjid Enggau Gerumpung Ukai dikuasa perintah NGO dari Sita Dun Sebuyau. Agi nampung isi berita, Komiti Koperasi Keudah ditumbuh ke Bak Negeri itu patut berjalai ke tangguh pengawak berat dikenak nentu ke koperasi ulih nyungkak pemansang sosioekonomi Mensia Mayuh. Kedukok Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan tu alai koperasi ngembuan penyampau aset lebih RM140 bilion hingga penyampau koperasi bak menua tu ianya 14,834 kelimpah raban keudah register bisik 7 juta ikut nakak ke dia tu. Kau ia pemberi ari koperasi mega ulih nyamin pembujur Bala Kaban Komiti Koperasi serta nambah ke penemu bak mayuh bidang. Ia madah menyiak dengan teks jakuk ke dibaca Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi Enggau Pemansang Kadar Menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, maya berjadi ke program seminar transformasi rantaian tani niaga, peluang koperasi berpalan bak hotel raya Enggau Convention Kuching malam tadi. Sektor koperasi berada dalam landasan yang baik untuk terus bergerak untuk pembangunan komuniti secara menyeluruh. Melalui koperasi akan membolehkan sasaran kerajaan untuk meningkatkan sosioekonomi masyarakat secara inklusif dapat dilaksanakan. Koperasi perlu membentuk rantaian kerjasama antara anggota, terutamanya anggota usahawan dan koperasi bagi membolehkan koperasi turut menjana pendapatan melalui proses perkongsian teknologi, kepakaran dan sumber. Nambah kenyak koperasi patut numbuh ke kaul kerjasama Enggau Koperasi Bukai sekali ke bak luar menua belajar penemu Enggau Teknologi dikenak ngerembai ke pengawak dagang bertanah bertupi. Saya amat yakin pada bahawa program seminar ini akan mampu membuka minda dan memberi idea baru dalam gerakan koperasi di negeri Sarawak. Ke arah itu sama-sama kita tingkatkan usaha, kemahiran dan pengetahuan untuk membangunkan diri kita agar keyakinan masyarakat terus dipertingkatkan sejajar dengan hasrat kerajaan untuk melahirkan usahawan koperasi yang lebih kompetitif, berdaya tahan, berdaya saing, progresif dan berintegriti. Berita kepenudi ngalih hari itu. Sepenyampau 1,130 ikut penyerta udah ngambil bagi Fund Run Unity 4.0 ke diatur UPS Pilih Serikai Enggau Kerjasama dari UPS Nembiak Enggau Lumbak Sitak Serikai berpalan bak jalan nyelong Serikai kemari.
Pengawak Belanda mayanya dia terus berserimbai engkau pengrami pesta nanas, engkau buah serikai 2022 kemegak diri cah ke agi, engkau penatai sapik menteri pengatur mengeri, tanah engkau rampak menua Datu Lin Talif Saleh. Kenukur Datu Lin, program bakanya patut diteruskan laban ulih maik penyerakup ngagai mensia mayuh, kelimpah nerenak ulah berserakup ngagai bala nembiak. Mayanya megak pengawak Belanda sepenyawah 5 km sudah dipenyadika berengkah pukul 6.30 pagi. Nakat tu dulu beritin ukas Iban bergulang dengan aku, Gabriel Romi. Berita ke silik lagi tahu di pedat dengan semua laman media ukas yang kau berpertulkas sarawak.gov.my engkau ke channel di YouTube. Ukas #berkunci penerang keamat.